Ayo apaan? Kali tuan. Ainge you dead. Yok. Ayo. Tuan mesti tolong. Ayo lewat. Tengok rakam. Apalah. Salam. Awak boleh ingat saya pernah sepangka. Lu itu ke? Ya saya. You sudah famous oh. Karena kita tolong menolong. Ya dah. Okay. Cari kawan. Masih menjaga keamanan negara. Ya. Hati-hati ya, bos. Eh, sedap. Kena tangkap. BM. Ya, hari tengok dia punya video dah tu. Ya lah. Ibu punya pet. Masih naik. Kopi di mana tu? Kopi di mana? Kalau mau beli lah. Okay, thank you, bye.